Hai Ziha. Hai. Selamat datang ke Meletup. Okay, selamat datang. Oh, eh, lawa lah Ziha hari ni. Ni tengok Kak Bib dengan Abang. Ziha nak tanyalah kan, since ramai orang nak tahu pasal Ziha lebih dalam lagi. Ziha makanan favourite apa eh? Okay, dalam setiap hidangan Ziha, Ziha mesti nak ada ayam. Tak kira lah ayam tu masak merah ke, masak kicap ke, masak goreng ke, semua ayam. Kenapa ayam? Sebab ayam sedap. Penyanyi idola. Okay, penyanyi idola Ziha minat Adira. Lagu kegemaran All About That Best. Okay. Yang terbarulah. Your mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little, my booty to hold a night. Oh, alright, sedap. Ha. Sangat sedap. Haiwan kegemaran Ziha apa ya? Ziha minat sangat kucing dan harimau. Macam mana tu? Meow. Cuba meow sikit. Haum. Ziha takut lipas. Kalau Ziha nampak lipas, apa Ziha buat? Ziha lari. Jalari sampai Ziha kejar dia balik. Tiga perkara yang orang tak tahu tentang Ziha. Okey, Ziha tak suka tidur. Kalau Ziha jalan jauh, Ziha suka termenung. Duduk dalam kereta, Ziha suka duduk tepi tingkap. Jangan kacau. Ketiga, yang terakhir sekali, Ziha suka gentil rambut. Nampak tak? Ziha suka kepuk-kepuk macam ni. Sebab selalu gentil. Alright, yang terakhir sekali, Ziha nak ucapkan pada semua yang menyokong Ziha. Teruskan menyokong dan setiap apa pandangan yang awak beri pada Ziha, Ziha sentiasa menggunakan dengan yang terbaik, dengan cara yang baik. Terima kasih.